Today, I'm gonna be giving a holy mother. Go down with me, okay? No, please! Hey, jangan ni. Kucing baru lah. Alamak! Hai, jangan nama ni Benan. Ni ke Firas kan? Hai, je. Selamat datang. Awal ni aja. Kenapa dia kacau kedua ni? Aku tak boleh kacau kedua ni. Sekiranya jika ni macam Astro Tria. Hello, Firas channel ada. Ambil aja. Alamak. Habis lah kita. Biar nanti aku dapat main masa. Baby, I'm gonna be getting my mother. Bella, aku dapat main monster. Bye. Jangan lupa subscribe, comment, hey, jangan lupa MFiras tau. Bye. Jumpa lagi.